Di atas kertas, tuan rumah Lions dilihat memiliki kelebihan untuk mudah menjinakkan Kedah berdasarkan rekod baik mereka di stadium Jalan Besar. Namun, segalanya meleset apabila Kedah yang mendapat sentuhan jurulatih baru Antonio Sisik memberikan tentangan sepanjang perlawanan. Dengan reputasi selaku juara Liga, anak buah V. Sundramoorthy pantas menyerap segala tekanan untuk mendahului 1-0 seawal minit ke-11 menerusi Syahril Ishak. Bagaimanapun, Kedah pantas bertindak untuk menyamakan kedudukan menerusi tonggak import Alan Gooch selepas menerima hantaran Khairil Muhaimin minit ke-23. Masuk babak kedua, Lions 12 terus mengasak dan berjaya menggandakan jaringan menerusi sepakan percuma Syafiq Ghani minit ke-66. Ketika Lions hampir meraihkan kemenangan pertama, Kedah dihadiahkan sepakan penalti di penghujung saingan selepas Syafiq Ahmad dikasari dalam kotak penalti. Alan Gooch tenang memperdaya Izzuan Mahmud untuk mengikat Lions 12-3 2-1.